Dia ada boleh attack orang tu. Bagus untuk gun control kat lah. Ya, kodoh sikit lah, okey lah. Okay. Ya, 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 you plan sekali lagi. Mungkin kena, I think you punya professor pergi sana, pergi sana. You spam LP, then you pergi sana. Saya mau buat sampel. Ya, sekejap. Okay. Then you pergi sini. Then you spawn itu parasit kat tengah-tengah saya. Dalam ah? Dalam ke depan? Dalam, dalam, depan saya, depan saya. Okay. Pakai wind arrow. Sebab parasit dia wind. Earth arrow, Echan. Boleh. Ha. Ah, sama. Sama je. Kena. Kena kan? Ha, aku undur belakang sikit ah. Okey. Kena kan? Ha. Cuba. Sama ni. So 13 cell. Ah, 13 cell, correct. So macam ni lah. So semua kena pakai steel stone arrow. And then adult converter win. Kena pakai win converter. Okay. So that dia. Ketin jauh. Yes. Yang diorang tak sampai. Tak. Dia tak boleh dispel itu cyber because dia dispel dia 9 cell mah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dia sampai prof aja. Tapi kita sudah boleh damage dia. Tapi orang yang main sharpshoot sniper dia kena alert lah. Ada parasit dekat tengah-tengah. At hole saja. Yap. Then dia kena pakai stone arrow. Apa-apa bobon boleh janji kena endo win. Kena I think ada win. Stone earth ball lah okay kan. Earth ball sebab diorang tak banyak pakai ni kan. Sebab earth ball dia senang cari. Dah hantar farm buat tambah 9, tambah 10. Okay lah.